Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mukhtar. Selama 3 tahun, seorang ibu tunggal bernama Loh Siu Hong telah mengalami penderitaan yang amat teruk akibat tindakan suaminya. Anak-anaknya telah dibawa lari oleh suaminya yang seorang penagih dadah. Sekarang, setelah ia menjumpai bayi anaknya, saya minta pada semua orang jangan mengganggu Loh dan anak-anaknya. Ini hidup peribadi mereka. Baru-baru ini, ramai orang malas dan enggan baca kepingan surat khabar tentang kisah dan penderitaan sebenar yang dialami Loh. Mereka lebih suka baca berita palsu yang katakan Loh tinggalkan anaknya. Itu tidak benar. Mereka tidak bertanggungjawab kerana menyebarkan cakap bohong orang lain. Saya akan beri fakta dari wartawan yang melawat dan menulis cerita Loh. Loh tidak tinggalkan anaknya. Loh telah didera oleh suaminya. Loh dan ketiga anaknya telah dikurung oleh suaminya yang tiada pekerjaan. Suaminya yang hisap dadah syabu. Suaminya yang tidak bayar 1 sen pun terhadap sewa rumah ataupun makanan, persekolahan dan penjagaan keluarga. Bekas suaminya yang ada perhubungan sulit dengan seorang wanita India Muslim selepas anak lelaki mereka dilahir. Ini dia kenyataan yang Loh beri pada wartawan Malaysia Kini minggu lepas. Loh berdakwa, suami saya sangat marah sehingga seret saya ke belukar dekat rumah saya. Tarik rambut saya, dia kerak rambut saya dan mencarikan dengan pisau. Dia patahkan kaki dan tangan saya. Dia bawa anak-anak saya bersama dan ugut dia akan bakar kami semua hidup-hidup. Anak-anak saya takut. Pada 2019, Loh kata suaminya mengurung dia dan anak-anaknya di rumah mereka serta mengunci meter air selama 2 hari. Kalau anda berhadapan dengan monster ini atau raksasa macam ni, apa perasaan dan tindakan anda? Buat diam saja? Lari? Biar dia pukul lagi? Tunggu dia dera anak lagi? Atau macam mana? Apabila Loh minta pertolongan dari jiran yang juga anggota polis, suaminya cemburu dan lagi naik marah. Link untuk cerita wartawan yang pergi menemui Loh akan saya tulis di bawah video klip ini. Keganasan suami Loh lebih bertambah selepas itu. Pada suatu hari, suaminya memukul kepalanya dengan tukul, iaitu hammer, dan sekali lagi mematahkan kakinya. Loh terpaksa masuk hospital di mana kepalanya dijahit 27 jahitan. Semasa ia dirawati dan belum lagi penuh sembuh, suaminya nak heretnya balik keluar dari hospital, bawa balik ke rumah. Selepas ini, Loh minta bantuan dengan NGO yang menolong mangsa keganasan rumah tangga. Jadi, saya tanya anda sekali lagi, apa anda buat jika suami anda perangai macam binatang, menyerang dan memukul? Loh sedar yang ia terpaksa berdikari, kerja dan juga simpan duit supaya ia dapat jaga anak-anaknya. Dia memfailkan penceraian dan menuntut hak penjagaan anak-anaknya. Dia terima semua cabaran ini termasuk kelewatan disebabkan pandemik coronavirus. Sementara itu, jiran-jirannya merayu dia selamatkan anak-anaknya kerana jiran-jirannya bimbang kanak-kanak tu mungkin didera oleh suami Loh.
Jadi, Loh memfailkan penceraian dan hak penjagaan penuh untuk anak-anaknya. Malangnya, pandemik coronavirus itulah dan semasa lockdown yang buat semua aplikasi lewat. Tapi menjelang Mac 2021, Loh berjaya memperolehi hak penjagaan penuh anak-anaknya. Tetapi masa tu dia tidak tahu ke mana suaminya bawa lari anak mereka dan ia berusaha untuk mencari mereka. Selepas ia membuat laporan polis, Loh dapat jumpai anak-anaknya. Jadi, cuba anda tanya diri anda ya. Nombor satu, yang penting sekali, mengapa bekas suami Loh tidak dihukum kerana keganasan rumah tangga? Saya tak dengar langsung pun cerita tentang dia dihukum kerana keganasannya. Dia ni seorang yang kejam, bekas suami Loh ni. Soalan yang kedua, mengapa suaminya tukar agama kanak-kanak tanpa persetujuan ibu mereka? Apa tujuannya? Adakah dia kerana penglibatan dan perhubungan sulitnya dengan perempuan India Muslim dulu? Atau ada lagi sebab yang kita tak tahu? Soalan yang ketiga, mengapa Jabatan Islam Perlis tak cek persetujuan dari ibu? Undang-undang menyatakan bahawa kanak-kanak memerlukan persetujuan kedua-dua ibu dan bapa sebelum tukar agama. Mengapa Jabatan Islam tak cek? Soalan yang keempat, dakwaan ialah kanak-kanak ini tiada pun diberi sijil penukaran agama. Ini tunjuk yang pejabat JAIB bukan saja lalai tetapi tidak profesional dan ada tujuan yang tak bagus mungkin. Penukaran agama bukan semata-mata untuk mencapai lebih orang Muslim. Soalan yang kelima, mengapa anak lelaki itu dimasuk ke sekolah tahfiz? Ibunya sanggup nak jaganya dan beri persekolahan dan pendidikan yang biasa. Soalan yang keenam, mengapa masukkan anak kembar perempuan mereka ke dalam rumah kebajikan? Ibu mereka sedang cari mereka untuk dibawa balik ke rumah dan hidup sebagai keluarga. Soalan yang ketujuh, apa tujuan suaminya membuat isterinya dan anak mereka menderita? Kanak-kanak sepatutnya dididik di rumah dan menerima kasih sayang ibu dan bukan di rumah kebajikan. Mana nak cari warden yang akan beri belas kasihan dan cinta mereka seperti anak sendiri? Mufti Perlis pun tak akan sanggup nak beri belas kasihan dan jaga seperti anak sendiri, kan? Soalan yang ke-8. Adakah JAIB anggap penagih dadah yang tak ada pekerjaan sanggup dan sesuai untuk menjaga kanak-kanak mereka? Suami Loh penagih dadah dan sekarang ni di penjara di Kelantan. Dia tak layak jadi bapa pada kanak-kanak ni. Dia mendera isteri. Dia memukul isterinya. Dia berhubungan seks dengan perempuan lain. Dia tak bagi 1 sen pun untuk rumah tangga. Biar saja dia duduk selama-lamanya dalam penjara dan tak kacau anak dan bekas isterinya. Soalan yang ke-9. Keadaan dan isu Loh telah mendedahkan banyak kelemahan dalam sistem kami. Sistem keadilan tidak berfungsi dan menghina keadilan. Ini akibat 2 sistem keadilan, sivil dan syariah. Sebagai seorang Hindu, Loh tidak boleh mempertahankan dirinya di mahkamah syariah kerana dia bukan orang Islam. Dan soalan yang ke-10. Loh tidak meminta anak-anaknya diambil darinya. Suaminya yang colikkan mereka. Mufti Perlis pula mendakwa bahawa di negeri Perlis, kanak-kanak hanya perlu mendapatkan kebenaran seorang ibu atau bapa. Ini satu lagi kecacatan dalam sistem. Kenapa undang-undang syariah tidak diseragamkan di seluruh negara? Undang perlembagaan patut juga dipatuhi.
Nampak sangat yang artikel 3, 5 dan 11 dalam sistem perlembagaan telah diketepikan. Penting juga kita hormati dan patuhi konvensyen mengenai penghapusan semua bentuk diskriminasi terhadap wanita dan konvensyen mengenai hak kanak-kanak. Loh dan anak-anaknya telah cukup mengalami penderitaan. Biarlah ibu yang mendidik dan menjaga kanak-kanak ni. Kasih sayang ibu lebih bagus dari masuk ke dalam rumah kebajikan atau dipelihara oleh bapa yang penagih dadah dan suka dera wanita. Jangan tambah kesakitan, sakit jiwa Loh dan kanak-kanak ni. Marilah kita bersimpati dan biarkan mereka membina balik keluarga mereka. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.